Assalamualaikum, Desik. Dari Lepas Mike, Great Britain Tour. We are here in Edinburgh, Scotland, and we are going to Harriet Ward University. I think that's very important. Alhamdulillah, kita di sini. Kita punya host daripada Japan Sea. Ah, that's interesting. Doakan kita orang. Hi. How are you? Welcome to the Japan Sea. Hi. So I think that's the main thing. We have culturally things. Mm. So we have Scottish things on the 30th of November. Or do you hear then? Love my first. Love is like. Yay! Exactly. So deep in love and mine to walk the streets and cry. Oh my God, that's wonderful. Dia tengah bincang sama ada nak buat filem ini di dalam ataupun di luar. Tapi cuba tengok. Agak-agak kita nak buat kat dalam ke kat luar. Look at the view. Can you see that? Can you see that? Assalamualaikum. Saya Faizal daripada Kangkang Project. Okey, hadir Super Mic ni. Kami bermula 3 tahun yang lepas. Dan bermula sebagai sebuah event yang kecil lah. Antara aktiviti Kangkang Project untuk melakukan dakwah yang santai. Melalui sharing dan juga melalui lagu-lagu yang positif, dan sekarang dijadikan sebagai sebuah program diri di Oasis. Alhamdulillah, musim pertama dan musim kedua mendapat sambutan yang menggalakkan. Musim ketiga kita buat di tempat yang sangat special, iaitu di United Kingdom. Really good to welcome you here today to the Edinburgh campus. Anda tahu sebenarnya anda nak cari apa dalam hidup ni, Doktor? Kita nak cari yang kita bawa amal makruf nahi munkar dalam hidup. Aita maksudi wari waka matlubi, maksudnya Tuhanku, kaulah tujuanku dan redha kau yang aku cari. Dan salah satu perkara yang sangat menarik tentang program ini adalah wacara itu segar, real. Bagi saya lah, bila bersantai punya program, so orang dapat menerima, so kita dapat, kita punya audience pun dapat panggil yang semua-semua level lah. Hey guys, we still at Harriet Ward and we are done. You want to meet everyone? Come. So this is everyone. Everybody say hi. Hi. We just wrapped up Harriet Ward, Harriet Ward University. We are going to see you at the next venue. Harriet Ward. Sampai jumpa.